Hello semua, selamat datang ke Do It Yourself Inspiration Kids Club dan selamat datang ke video slime yang baru. Kat sini saya ada glitter glue. Saya akan buat slime rainbow. Kat sini saya ada 5 warna. Ungu dengan pink, biru dengan kuning, kat tengah ada hijau. Kita akan buat slime daripada setiap warna. Nanti saya akan buat pelangi. Mungkin awak dah pernah tengok glitter glue ni, sesuai untuk buat seni craft. Cool sangat. Saya nak buat pelangi. Untuk tu saya nak guna air contact lens sikit dengan bikarbonat. Dua bahan yang senang nak dapat. Gam-gam ni kita orang order online je. Tapi awak boleh juga guna gam lain. Lepas tu letak glitter dengan warna. Saya memang suka gam glitter main berwarna ni. Saya mula dengan ungu. Saya akan buat dari belakang. Kat sini ada mangkuk kecil. Saya nak masukkan gam. Masukkan 2 titik besar je. Taklah banyak sangat. Saya akan buat slime ni 5 kali. Nanti baru kita dapat pelangi. Saya ambil sikit je bikarbonat kat batang saya ni. Kacau. Lepas tu letak air contact lens. Nanti jadi magic. Letak sikit je. Dia terus jadi slimy. Keluarkan. Guna tangan untuk picit-picit dia. Kejap je slime pertama saya dah siap. Ni dalam warna ungu berglitter. Saya letak kat belakang. Keluar daripada gambar. Kita sambung dengan warna biru. Saya akan buat yang benda sama untuk semua warna. Lepas beberapa minit, saya dah siap 5 slime saya. Mungkin awak dah perasan, saya guna pink, bukannya warna merah. Kali ni kita tak ada gam warna oren. Jadi, saya ada 5 warna pelangi je. Selalunya ada 6. Saya nak mula campur semua untuk buat pelangi. Saya mula dengan pink. Lepas tu letak kuning, hijau, biru dengan ungu ataupun violet. Nampak hebat kan? Memang slime yang cool. Memang kesan yang cool. Lawaklah. Kelikatan dia pun elok. Memang slime yang hebat. Tak boleh jadi lagi elok dari ni. Saya nak bentuk dia. Warna dia akan bercampur. Tapi warna dia tak intensif sangat. Warna dia kekal cantik. Dia tak jadi kelabu macam tu. Jadi warna hijau cair je. Setakat ni nampak warna-warna lain lagi.
Sini ada warna pink. Memang cool. Memang banyak slime ni. Tu dia slime pelangi saya. Saya harap awak suka dan berseronok dengan video ni. Kalau ya, bolehlah bagi thumbs up. Mungkin awak ada harapan lain untuk gam glitter ni. Tulis je semua kat komen kat bawah. Mungkin saya patut buat galaxy slime macam tu. Tulis je semua kat komen. Mungkin awak nak subscribe saluran ni. Kat sini awak boleh jumpa banyak lagi slime DIY yang cool dengan video-video DIY yang lain. Kita jumpa lagi lain kali di Do It Yourself Inspiration Kids Club. Bye.